Kerajaan menyediakan peruntukan geran berjumlah 19.2 juta ringgit kepada Pertubuhan Sukarela Kebajikan PSK di seluruh negara bagi tahun ini. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, bantuan kewangan itu sejajar prinsip keterangkuman keluarga Malaysia bagi memastikan tiada mana-mana golongan yang terpinggir. Beliau berkata demikian selepas mengunjungi Pusat Jagaan Persatuan Kebajikan Kanak-kanak Istimewa Insan Taman Gembira di sini sempena sambutan perayaan Tahun Baru Cina 2022 hari ini. Terdahulu, Ismail Sabri meluangkan masa kira-kira 30 minit menyantuni dan menyerahkan pek makanan beserta buah limau kepada kanak-kanak istimewa di pusat jagaan itu. Turut hadir isterinya Datin Sri Muhaini Zainal Abidin dan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rina Muhammad Harun. Ismail Sabri berkata kategori geran disalurkan merangkumi PSK OKU 8.6 juta ringgit, PSK kanak-kanak 6.3 juta ringgit, PSK warga emas 1.7 juta ringgit, PSK keluarga 1.7 juta ringgit dan lain-lain PSK 767 ribu ringgit. Sementara itu, Ismail Sabri berharap kunjungannya ke pusat jagaan kanak-kanak istimewa itu dapat membawa kegembiraan dan keceriaan kepada seluruh anak-anak istimewa di situ. Jadi kedatangan saya sedikit, tujuannya adalah sedikit sebanyak untuk membawakan sedikit kegembiraan kepada mereka. Saya tahu yang tinggal di sini setengahnya tiada ibu bapa, setengah ni ditinggalkan oleh ibu bapa mereka yang mungkin tak sempat berkunjung ke sini dan sebagainya. Jadi saya harap kedatangan saya ini membawa sedikit kegembiraan kepada mereka. Dan hari ini kita bawa badut untuk menggembirakan dan berpeluang makan utama mereka. Jadi itu sajalah tujuan lawatan ini. Memang kita beri kepada OKU, pusat OKU, warga emas, rumah orang tua dan sebagainya, memang rumah orang tua ataupun warga emas lah. Dan juga pusat-pusat jagaan yang lain. Memang kita mempunyai peruntukan yang khusus daripada kerajaan, dan di samping itu kanak-kanak istimewa dan juga orang tua yang tidak tinggal di rumah yang dikhaskan oleh kerajaan ataupun NGO ni, kerajaan juga mempunyai peruntukan walaupun mereka tinggal di kampung, di rumah ni. Untuk orang tua dan sebagainya memang ada peruntukan khas untuk mereka ini. Ya. Itu peruntukan.